I hope you all semua dengar rintihan. Kalau boleh semua sekali, rakyat Malaysia, orang awam semua, kalau you all boleh derma, tak kiralah walaupun RM1, tapi kalau semua bersatu untuk derma, insyaAllah dia akan meringankan beban mereka. I harap semua boleh terbuka hati untuk do this with us all together, semua sekali. Alhamdulillah, di sini I nak ambil kesempatan ini sebab I nak ucapkan terima kasih pada para-para jurid kita yang selama ini berhempas pulas membahayakan nyawa mereka untuk keselamatan dan kesenangan kita. So, I doakan semoga mereka dapat kesihatan yang sempurna dan Allah mempermudahkan segala urusan mereka. Amin ya Rabb. Perhormatan atas pengorbanan.